Didik TV KPM Jadi, uh, Al-An dan Taqil ila Kismil Alif. Kita masuk pada bahagian Alif ataupun bahagian A. Fahazihi Qism tahtasu bil adab. So, soalan dalam ni Syafiqah hanya fokus tentang adab. So, apa yang difokus dalam adab? Kita nak tahu uh, adab ni maksud dia walaupun sastra, cumanya yang pelajar belajar adalah sejarah perkembangan sastra Arab. Hmm. Okay, itu yang pelajar belajar. Dan kita fokus untuk STAM ini adalah sejarah perkembangan sastra Arab fi asri al-hadith. Hunaka usur mukhtalifah. Kalau kita lihat sejarah perkembangan, sana banyak zaman. Sastra Arab ini dia bermula pada zaman jahili, hmm. zaman sadril Islam, permulaan Islam. Umawi, Abasi, kemudian ada lagi zaman sehinggalah zaman bermula pada kurun uh, ke-19 dikenali sebagai Al-Asrul Hadir ataupun Al-Asrul al, al Hadis zaman moden. So kita belajar untuk peringkat STAM ni adalah zaman moden. Tu secara umumlah. Okey. So hazihi uh, al-waraqa laha salasa as'ilatin. Kita dah sebut dah tadi bahawa ada tiga soalan. Setiap soalan 20 markah dan tidak ada pilihan. Dia ada perbezaan Syafiqah. Dulu dalam STAM ada pilihan. Pelajar ada empat soalan, dia jawab tiga. Ya. So sekarang ni tiga tu tiga-tiga kena jawab. Wajib. Wajib jawab. Ya. Jangan tinggal. Okay. Hmm. Alaikum an tujibu an jami'il as'ilah. Wala tatrukuha biduni ijabah. So kena jawab. Jangan tinggalkan tanpa jawapan. Tak ada jawapan, keputusannya tiada markah. Okey. Hayya binana nata'arraf anil ada. So untuk ada bagi zaman moden ya asal hadis macam yang sebutkan tadi hunaka arba'u ada empat tajuk utama komponen besar dia ada empat fa nahnu sanadrus atau qad darastum ayuha abna'i wa banati pelajar-pelajar sekian sebenarnya dah belajar pertamanya an awamilun nahdah al-adabiyah al-hadithah faktor-faktor kebangkitan sastra moden fil asri al-hadir fa hunaka arba'u awamil so ada empat ni punya faktor yang kita belajar awalan at-tiba'a ah wa nashru percetakan dan penyebaran apa yang telah dicetak thanian as-sahafah wal majalat al-adabiyyah okey akhbar peranan akhbar dalam membangunkan adab tu dan juga majalah-majalah majalah sastra thalisan al-ba'sa wa turjumah al ni maknanya penghantaran pelajar keluar negara untuk mendalami ilmu wa turjumah so kaitan dia bila dia balik mereka ni menggerakkan uh, gerakan penterjemahan di besi okey suka saya nak bagi tahu bahawa darasna rama an al-dirasah uh, an al arabi illa annana tak okay, nertakizu diدراسة an aladak di Mesir, di Mesirah, khususnya, dan di negara Arab umumnya. Kekalupun nama-nama sastra, okay, tetapi kita fokus pada perkembangan sastra di Mesir. Kek okay, itu yang pertama awam nahdha Al Adabiyyah Al hadisah. So untuk ni pelajar dia kena fokus, pelajar dia kena fokus kepada uh, keempat-empat faktor ni. Kena ingat siapa tokoh yang terlibat dalam keempat-empat uh, faktor ni. Dan sebenarnya dari segi tokoh tu, dia dapat kaitkan dengan tokoh senang untuk dijawab soalan. Hanya ada dua tokoh utama yang mereka perlu ingat. Yang pertama uh, Muhammad Ali Basha dan yang kedua adalah Ismail Al-Khudaiwi. Okay, ada kaitan dua-duanya. So, manantakir ilan mawdu'a thani Al-Azhar Al-Sharif dan nas sebut universiti azhar lah sebenarnya azhar ni bukan universiti pun dia institusi pada peringkat rendah sehinggalah peringkat universiti okey cuma uh, fi hazal mawdu la nahtam bi nashaatil azhar wa inna ma nahtam bil a'lam al azhar uh, lahum fadlun azimun fi nahdath al adabiyah al hadithah kita tak fokus lagi kepada sejarah perkembangan uh, Azhar tu sebagai institusi pendidikan tetapi dalam tajuk Azhar ini apa yang kita fokuskan adalah kepada tokoh-tokoh uh, yang berperanan dalam kebangkitan sastra. ada tiga tokoh yang pelajar perlu ingat dan pelajar kena ingat tokoh ni okey Syekh Hasan Al-Attar, Rifa'ah al-Tawi dan juga Syekh Muhammad Abdu. Kemudiannya kita belajar madarisus sya'ri wa tijahatuhu. Kita nak melihat ah pelajar ni kadang-kadang indam indamaru atau kalimah madaris ah <tuh> dia akan ingat sekolah. Sebenarnya di sini kita tak tak maksudkan sekolah, aliran pemikiran. Baik. Okey, aliran pemikiran sya'i. Maknanya ada beberapa mazhab sya'i yang membawa pada perkembangan wa alakhir atau ar-rabi' an-nathru prosa dan juga bidang-bidang prosa. Okay? Ada yang dia perlu pelajari beberapa uh, prosa lah. Uh, pementasan, apa di penceritaan uh, novel sastra dan sebagainya. Okey. Ah uh, ini uh, al-umur allati yajibu alaikum ayyuhal abna'i wa banati pelajar-pelajar perlu utamakan perkara ini. Apa perkara yang perlu diutamakan? Antaranya adalah tentang an-nasyah aw at-tarikh. Okey, dia perlu ambil berat tentang sejarah perkembangan. نشاه الطباعه نشاه الصحافه حياه الشيخ محمد عبدو، حياه الشيخ رفاعي الشيخ مصطفى الشيخ رفاعه الطهطاوي sebagainya itu العوامل يجب عليهم معرفه العوامل او الاسباب او الاضرار Soalan ada tanya tentang faktor-faktor. Sebab-sebab kenapa berkembangnya. Sebab apa ia membantu kepada Uh, uh, kemajuan adab, kebangkitan adab dan sebagainya ataupun tujuan satu perkara dilaksanakan. So, daum, daun ini maknanya peranan, al-asar, kesan, islahat, pembaharuan yang dilakukan, wal-akmal. Apa usaha-usaha yang dijalankan? Kita tengok nanti contoh-contoh soalan dia. Kemudian dalam tajuk-tajuk tertentu seperti tajuk pementasan, al-masrahiah, tajuk uh, riwayah novel. Ha, riwayat itu novel, Kem, ada kita perlu tahu khasais. Perlu tahu ciri-ciri. Begitu juga dalam tajuk madaris, tadi kita sebut aliran pemikiran syair, juga ada ciri-ciri setiap aliran itu sebut. Bagaimana syair dia dikeluarkan, bagaimana pembaharuan yang dilakukan. Itu yang dimasukkan dengan yang berkaitan dengan khasais dan juga asimat, al, -simat, al kemudian al-marohil wa'atwar ini adalah perkembangan, peringkat-peringkat perubahan yang berlaku wal ara wal manahij pandangan bagi setiap uh, metodologi bagi setiap kumpulan ataupun aliran. Kita okay, secara umum. Kita tengok contoh soalan, okey tentang awamilun nahdhah. ini contoh soalan. Okey. Tahaddas an awal matbaah Misriyah. Okay, contohnya ini tentang tarikh. Okay, dia kena ceritakan uh, apa dia sejarah percetakan yang pertama. Siapa yang menubuhkan, apa namanya, apa tujuannya. Ha, itu perkara yang perlu ada. Okay, uh, salah satu injazat. salah satu minal injazat. Injazat ni maknanya kejayaan ataupun usaha yang dilakukan oleh Khidawi Ismail. Ini tokoh yang kedua yang saya sebutkan tadi dalam bidang taklim, dalam bidang pendidikan. So, soalan ni kadang-kadang pelajar selalu keliru. Dia tengok saja perkataan injazat, okay, dia nak usaha. So, dia buat soalan umum soal umum semua usaha yang dibuat oleh oleh Ismail ini dia sertakan dalam jawapan. Dia tak fokus sebenarnya di sini fokus yang perlu diadakan iaitu dalam bidang pendidikan sahaja. Okey, kita nak lihat apa usaha pembaruan yang dia buat dalam bidang pendidikan. Okey. Ini contoh tentang tokoh Tajuk Azhar, ke okay, kaedah ni mana H lah. Okey kaedah Syekh Hasan Al-Attar. Okey, kemudiannya tentang usaha rifaah tahtawi. Okey, ini yang perlu dilaksanakan. Kemudian contoh dalam soalan madaris aliran uh, aliran syair, apakah dia tema baru al-aghra ni adalah tema tema baru istahdasaha. Kena ingat perkataan ini yang dibawa oleh Madrasah Muhafizin. Okey, kemudiannya uh, Tadi saya kata ada soalan berkaitan dengan khasais. Ha, digunakan perkataan khasais. Ciri-ciri khusus bagi madrasah diwan. Okey, itu antara perkara yang kita nak tahu. Kemudian ni dalam bahagian prosa, nasar tu prosa, peringkat dia yang akhir tadi saya ada sebut marahil dan juga atwar. Okey. Apa dia perkembangan tentang uh, tiar tasliyah wa tarfi. So kena ingat setiap perkembangan yang berlaku dan juga sebab tarojuk. Sebab ha nah ni tentang sebablah. Tarojuk maknanya kemunduran dalam pementasan. Okey ni saya umum banyaknya nak kena ingat. Ini contoh soalan sikit, soalan banyak lagi. So yeah. apa yang kita nak buat? So kita kena pandai. Uh, ahyanan uh, at-tullab yamilu ila hafzi ila al-hifzi uh, al-afkar. Mereka suka uh, pelajar-pelajar ni kadang-kadang disuka untuk menghafal sahaja. Mm -hmm. Dia tak ingat semua, banyak sangat ingat subjek yeah, lain betul. lagi ada, so mm -hmm. dia nak menghafal sahaja. Yeah. So bila hafal dengan adab ini, bila dalam adab ni dia macam sejarah, sejarah pun kita belajar sejarah kita tak hafal semua. Mm -hmm. Kita hanya ingat isi-isi dia sahaja. Izan yang bari alaikum mm ayuha -hmm. abna'i wa banati at wa talibat, pelajar-pelajar kena kuasai, faham cerita, olah ayat sendiri. Okey, contoh ni bentuk soalan yang ada. Okay, ni ini ini mustalahat min indi istilah saya sendiri. Istilah ni tak ada pun secara rasmi. Laisal hmm. mustalahat uh, rasmiah ya, itu istilah saya sendiri. Ada soalan untuk taklidi ni supaya dekat dengan pelajar. Taklidi yang jenis soalan tradisional, soalan dia umum je. Soalan umum ni maknanya pelajar hanya perlu hanya sekadar perlu ingat, hafal dia boleh jawab. Mm -hmm. Ingat saja tentang apa-apa Cerita saja tentang ini Dia boleh jawab Itu saya kata taklidi Tradisinya begitulah cara pelajar Walakin hunaka naw'akhar minas su'al Yang saya namakan sebagai isti'abi Ini pun bukan istilah rasmi yang saya fikir, mm -hmm. ya? Nanti, eh ustaz ni bawa istilah apa pula Ini istilah saya Supaya pelajar nampak Apa yang saya maksudkan Faham okay. So, isti'abi ini penguasaan Dia kena kuasai betul-betul tajuk tersebut So, dia perlukan I'talatun nazri Kena faham uh, Tahu cerita olah ayat sendiri. Jadi soalan dia berbeza. Yang ini soalan umum sekaligus. Yang ini soalannya dia ada soalan-soalan kecil didatangkan. Apa yang dia kehendaki? Itu perlu diceritakan. Dan man allazi qama bi ifadiha? Siapa yang menghantar bi'sah ni? Bi'sah ni tadi delegasi pelajar, siapa imamnya ataupun imam ni maknanya ketua kepada delegasi tersebut dan apa kesan dia? So jawapan dia sebenarnya ada perkara yang sama. Kedua-dua soalan tadi kalau kita lihat, terfokus kepada perkara yang sama. So ini jawapan. Kalau soalan yang pertama taklidi tadi, dia hanya perlu jawab mana-mana tiga perkara ni sebut dah cukup dalam bentuk ayat kan. So tetapi untuk soalan yang kedua bila soalnya manilazi qama bi ifadil ba'sah, maka jawapan dia adalah fokus kepada Muhammad Ali. Okey. Kemudian siapa imam? So imam ni mana siapa ketua? Imam tu sebenarnya dia pun mengimamkan solat juga sebab dia bawa ni adalah rifaah Tahtawi. So dia tak boleh kadang-kadang pelajar kita terutama yang susah dia hanya akan fokus Syafiqah kepada tiga poin. Dia kata, "Allah oh, Ustaz, saya tak ingatlah yang ini tak banyak benda nak ingat. Saya hmm. hanya nak fokus tiga isi je boleh tak Ustaz?" Kalau soalan taklidi tadi, soalan oh, yeah. bentuk pertama tradisi, tak apa sebab hanya perlu ceritakan. Mana-mana uh -huh. berkaitan dengan itu Syafiqah dia boleh ceritakan saja. Tetapi bila masuk soalan yang kedua tadi dia dah fokuskan. Memang alaikum an tubuh an awwali ba'satin kena ceritakan tentang delegasi yang pertama tetapi penceritaan itu telah diskopkan jawapannya ataupun responnya kepada tiga perkara yang dia minta tadi. Mm -hmm. So dia kena jawab yang ini, yang ini dan kesan. So kalau dia tak jawab yang ini untuk soalan yang kedua ataupun dia tak hafal rugi. Tu saya kata jangan bergantung uh, sepenuhnya kepada hafazan tetapi Kena menguasai dengan sebaiknya Ini cara kita nak ingatlah saya kita nak ingat okey uh, kita ada haritah zihniyah peta minda tujuan dia ma'rifatin nuqat untuk kita ingat uh, perkara asasi kemudian kita afkar ni kita tulis uh, cara kita menguatkan ingatan bukan kita tak ingat langsung tapi nak kuatkan ingatan kena ada dan juga uh, kena buatlah soalan dan juga jawapan nah, ni contoh kalau kita dapat kita buat uh, peta minda dapat tasawur am. Okey mm am tentang tajuk tibaah yang awal tadi. So ni perkara yang penting dalam tajuk tibaah. So kena ingat. Nasyah dia okey apa cerita tentang nasyah ni kena tahu. Okey. Kemudian tahu zaman Muhammad Ali yang pentingnya madbah yang pertama sebagai contoh. Okey. Kemudian zaman Ismail dan kesan. Ini perkara yang saya umum. Kemudian kalau kita nak kecilkan ni tajuk yang besar, kemudian dia ada sub-sub topik. So sub-sub topik ni contohnya macam ni kita nak ingat okay kita nak ingat subtopik topik ni seperti ini bahawa kita fokus pada zaman Ismail Khadewi tapi dalam nota ni saya buat kotak-kotak ni sebenarnya pelajar kalau dia boleh ingat macam ni dia nampak cerita macam ni dia hanya perlu sambung-sambungkan ayat je mm -mm. kalau zaman saya zaman saya dulu ada SRP yeah. so dia ada note expansion pembelajaran so dia perlu ingat je sebenarnya kalau soalan datang sini sini setiap kotak ni mewakili apa juga soalan yang dia boleh uh, dikemukakan uh, oleh soalan pelajar boleh jawab tentang tajuk tiba finish fisani minal al-qarni at asyar okey pencetakan fi uh, uh, Ahdi ismail nah di zaman yang sama so ni uh, arahan soalan yang berubah ni contoh daripada uh, kotak tadi daripada kotak-kotak tadi soalan hanya fokus pada satu bahagian saja dia tak nak finish fisani uh, sahaja tetapi yang berkaitan dengan Percetakan kitab arab so daripada kotak-kotak tadilah dia akan pilih oh kotak ni kotak ni. So kita ni kadang-kadang buat peta minda, kita buat sahaja kita tampal kat dinding, tak ada dalam minda. Oh. Sepatutnya peta minda tu bila kita buat, kita tengok akhirnya soalan ni dalam peksa tu ataupun bila kita ulang kaji, uh, otak kita atau kepala kita macam jadi LCD yang boleh pancarkan. So kita mm -hmm. nampak peta minda tadi senang untuk kita cerita. So kita tak perlu hafal pun sebenarnya. So kita boleh fokus. So ni jawapan kepada soalan ini. Jadi pilih daripada kotak-kotak yang ada tadi. begitulah secara umumnya perlunya penguasaan al istiab. Didik TV KPM.